Ja? Ma da la sumone ta lu apa maksud cita-cita? Cita-cita ialah apa yang kamu semua nak jadi apabila sudah dewasa. Ma, sekarang siapa yang nak kongsikan kepada semua apa cita-cita dia? Kenapa Haji Bang nak jadi cikgu? Sebab Haji Bang nak jadi macam cikgu. Cikgu baik. Cikgu biasa. Cikgu biasa cikgu. Terima kasih. Kamu nak jadi apa? Dah besar, kamu nak jadi apa? Ya, nak seorang penari. Siapa lagi? Saya mau jadi seorang istri yang baik.
Thank you.